jangan. Ingat, Melayu tidak boleh bangun. Bangkit, serang kamu habis-habisan, tuan-tuan dan puan-puan. A large group of people took part in a rally to seek justice for fireman Muhammad Adib Muhammad Kasim, who succumbed to injuries after the riot at the Seafield Sri Maha Mariaman Temple recently. The rally, which was organised by Gerakan Rakyat Malaysia, GERAS, began at the Bandar Diraja Mosque and ended at the Dataran Seni Klang, 500 metres away. GERAS President Abu Bakar Muhammad said the group is giving Prime Minister Tun Dr. Mahathir Mohamad 40 days to fulfil their 7 demands or a bigger rally will take place. Hidup Islam! Bangkit! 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 The group said they will be sending a memorandum respectively to Selangor ruler Sultan Sharafuddin Idris Shah, Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V and Dr. Mahathir soon. Kita akan membuat satu memorandum yang tarikhnya yang kita akan tentukan dan serahkan memorandum kita ini kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor dan seterusnya kita akan pergi kepada Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong dan juga akhirnya kita akan pergi kepada Perdana Menteri kita. Kita nak pembelaan kepada Adib. Yang keduanya, kita desak Mata Watan Muti dan sekutu dia meletakkan jawatan atau dipecat oleh Perdana Menteri. Yang ketiganya, kita hendakkan social contract dikuatkuasakan semula. Diceritakan semua kepada rakyat apa itu social contract supaya kita tahu perkara yang sebenarnya. Other demands include stopping any groups from insulting the Malay rulers and insulting Islam. Kita menghendaki majlis daerah, majlis tempatan, PBT, kerajaan negeri, kerajaan pusat mengambil tindakan terhadap mana-mana rumah ibadat, kuil, tokong yang dibinakan tanpa kebenaran, musnahkan tersebut. Daripada situlah berlakunya peristiwa kematian arwah Adib. Coalition of Peninsula Malaya Students, GPMS President Zamri Muhammad Issa, who also spoke at the rally, urged the police not to be afraid in conducting their duties in apprehending those responsible for Adib's death.